Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Dom Tua. Saya akan mencadangkan bahawasanya Dewan yang mulia ini merafakkan setinggi-tinggi penghargaan pada duli-duli yang maha mulia Raja-Raja Melayu atas perkenan semasa mesyuarat khas Majlis Raja-Raja pada 24 November 2022 serta menjunjung kasih terhadap kebawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong atas perkenan untuk melantik Yang Berhormat Tambun sebagai Yang Berhormat Perdana Menteri ke-10 pada 24 November 2022 lalu. Bahawasanya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 menjunjung kasih dan menzahirkan penghargaan pada yang kebawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong atas cutusan idea penubuhan kerajaan perpaduan. Ini berikutan keputusan Pilihan Raya Umum yang ke-15 yang telah menatijahkan situasi parlimen tergantung di mana tiada parti politik atau gabungan parti politik memperoleh majoriti mudah. Situasi tersebut tidak pernah berlaku sepanjang sejarah negara ini. Idea penubuhan kerajaan perpaduan merupakan cerminan pandangan jauh serta keprihatinan Baginda Tuanku demi kestabilan politik dan kesejahteraan rakyat. Bahawasanya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 dengan rasa rendah diri menjunjung titah ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan telah mengambil inisiatif untuk mewujudkan kerajaan perpaduan dengan parti-parti politik utama negara termasuk ahli parlimen bebas. Usaha tersebut akhirnya berhasil dengan pembentukan anggota Jemaah Menteri Kerajaan Perpaduan yang telah dilantik pada 3 bulan Disember 2022 yang lalu. Bahawasanya kini Kerajaan Perpaduan komited untuk mengalas amanah rakyat. Kerajaan sedang giat melaksanakan segala gerak kerja termasuk menyusun strategi baru bagi mempersiapkan negara menghadapi cabaran politik, ekonomi, sosial, perubahan persekitaran dan sebagainya. Menyedari bahawasanya prospek ekonomi dunia tahun hadapan dijangka mengalami kemelesetan, adalah penting Kerajaan Perpaduan mendapat sokongan dalam kalangan ahli-ahli Dewan Rakyat. Ini sekaligus akan memperkukuhkan lagi keyakinan pelabur, komuniti perniagaan serta rakyat. Hasil sokongan tersebut akan menyuntik azam untuk Kerajaan Perpaduan terus komited memberi perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat. Pentadbiran Kerajaan Perpaduan ini akan berlandaskan prinsip tadbir urus yang baik, keadilan serta kesamaan sosial termasuk usaha-usaha reformasi bidang-bidang tertentu. Dengan ini, kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 dan Kerajaan Perpaduan perlu disokong demi kejayaan negara dan kesejahteraan rakyat. Kerajaan Perpaduan berikrar dengan iltizam yang jitu untuk terus menstabilkan iklim politik, memakmurkan ekonomi, menyatupadukan semua rakyat Malaysia yang berbilang kau serta mengangkat martabat Malaysia di mata dunia. Dengan ini, Dewan ini perlu mengambil ketetapan dan berikrar memberi sokongan sepenuhnya terhadap kepimpinan Yang Amat Berhormat Ahli Parlimen Tambun selaku Perdana Menteri bagi melaksanakan tugas dan tanggungjawabnya. Dan dengan ini, bahawasanya Dewan ini berdiri teguh sambil menyokong sepenuhnya pelantikan dan kepimpinan Yang Amat Berhormat Ahli Parlimen Tambun selaku Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Terima kasih. Terima kasih, Perdana Menteri. Mana wadah? Ya. Nak sokong lo? Ya. Baik. Puan Awada dulu ke sokong dulu? Saya nak suruh sokong dulu. Datuk Yang Bertuah, dengan ini saya menyokong Sultan. Cuma arah.